الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sampai muka surat yang ke-24. Dan asma'ullahi ta'ala itu tauqifiyah, yakni barang yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ijma' jumhur ulama radhiyallahu anhum. Dan asma'ullah ta'ala itu, yaitu nama-nama Allah. Asma'ullah maknanya nama-nama Allah Ta'ala, itu tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya itu ditetapkan, yakni arti tauqifiyah yaitu ditetapkan barang yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala, barang yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala, yaitu nama tersebut diberitahu oleh Allah Ta'ala. Dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya dan barang yang dikhabarkan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua, maknanya nama-nama Allah itu ditetapkan sendiri oleh Allah. Allah yang menyebutkan ini nama dia. Yang kedua, ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ijma' itu barang yang diijma' oleh jumhur ulama. Ijma' artinya yang disepakati oleh jumhur, majority ulama radhiyallahu ta'ala anhum. Mudah-mudahan Allah ridha kepada para ulama. Maknanya nama-nama Allah itu ditetapkan oleh tiga. Pertama Allah Ta'ala, yang kedua oleh Rasulullah, dan yang ketiga oleh ijma' para alim ulama. Baik. Dan tiada harus, oleh kerana tadi ditetapkan oleh Allah Ta'ala, ditetapkan oleh Rasulullah, dan juga ijma' majority ulama, maka tiada harus menamai ia, yakni menamakan Allah Ta'ala dengan nama akan Allah Ta'ala. Maknanya menamai ia dengan nama akan Allah Ta'ala. Makna seseorang itu memberi nama kepada Allah Ta'ala tidak harus, tidak boleh, melainkan dengan izin syarak, melainkan apabila syarak mengizinkan. Syarak mengizinkan artinya ada kebenaran daripada Allah Ta'ala dengan Allah menyebutnya, atau kebenaran itu daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Rasul menyebutnya, atau persepakatan para ulama mengatakan itu adalah nama Allah Ta'ala.
Sebab itu tak boleh dia kata, melainkan dengan izin syarak. Di dalam isti'mal akan dia. Isti'mal maknanya menggunakan. Akan dia, akan nama tersebut. Maknanya nak menggunakan nama itu tidak boleh. Melainkan Allah yang menamakan, Nabi yang menamakan, dan juga keputusan daripada majoriti ulama tentang nama tersebut adalah nama Allah Ta'ala. Maka selain daripada itu dikira sebagai tidak ada keizinan daripada syarak. Tidak boleh. Baik. Dan barang yang tiada dikhabarkan oleh syarak, maknanya syarak tidak mengkhabarkan, Allah tidak menyebutkan, Nabi juga tidak menyebutkan, atau tiada memberi izin ia, yakni syarak, makna syarak tidak memberi izin dalam isti'malkan dia, dalam menggunakan nama yang bukan daripada Allah dan bukan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak bubuh nama tu boleh ke tak boleh? Seandainya tidak ada izin daripada syarak untuk menggunakan, halnya iaitu tiada memberi ibham, makna tidak memberi satu kesamaran bagi barang yang mustahil terhadap sifat yang mustahil dalam hak Allah Ta'ala, dan halnya memberi, itu dia kata memberi qaf dal ha, bukan mim dal ha. Qadah, ada qadah maknanya apa dia? Iaitu cari, rosak. Ia bagi sifat uluhiyah, yakni nama tersebut mencarikan sifat ketuhanan, maka mazhab ahli sunnah, maka pada mazhab ahli sunnah wal jamaah iaitu tiada harus demikian itu, dan pada mazhab Mu'tazilah. Baik, tengok balik. Ini masalah yang sebaliknya. Tadi dia kata, dia buat statement, iaitu tidak boleh menamakan Allah Ta'ala, melainkan kalau itu daripada Allah, daripada Rasul, dan disepakati oleh majoriti ulama. Full stop kat situ. Maka dia kata, seandainya seseorang itu hendak menamakan dengan satu nama yang syarak tidak mengizinkan, maka bagaimana? Maka tiada harus, tak boleh. Tiada harus di sini artinya apa dia? Haram menamakan dengan nama tersebut kalau seandainya tiada keizinan daripada syarak. Baik. Kemudian, dan barang yang tiada dikhabarkan oleh syarak. Kita tengok semula. Barang yang tiada dikhabarkan oleh syarak, maknanya nama yang tidak disebut oleh Allah, tidak disebut oleh Rasulullah, atau tiada memberi izin ia dalam isti'malkan dia halnya, maknanya bahkan syarak tidak mengizinkan. Halnya yang syarak tak izinkan itu bagaimana? Iaitu tiada memberi ibham, itu tidak mengelirukan, tidak memberi kesamaran bagi barang yang mustahil dalam hak Allah Ta'ala, iaitu walaupun dia tidak mengelirukan orang lain, bahawasanya nama tersebut menunjukkan kekurangan bagi Allah Ta'ala, tidak ada. Dan halnya memberi qadah bagi sifat uluhiyah. Ini bukan qadah, madah balik, madah mim, iaitu tiada mencarikan, maknanya pujian, memberi markah atau pujian ia bagi sifat uluhiyah, sifat ketuhanan. Maknanya tidak mengelirukan orang bahawasanya nama itu membawa kekurangan kepada Allah, tak ada. Nama itu bagus. Bahkan bagi Allah Ta'ala itu berbentuk satu pujian. Boleh ke tak boleh?
walhal tidak ada keizinan daripada syarak, maka pada mazhab ahli sunnah wal jamaah iaitu tiada harus demikian itu, tetap tidak boleh. Dan mazhab Mu'tazilah termasuk mazhab Mu'tazilah yang banyak menggunakan akal sekalipun sama, tidak boleh. Baik, kesimpulan yang pertama ialah nama-nama Allah itu ketetapannya daripada musamma. Musamma artinya daripada Tuhan yang punya nama. Kalau dia izinkan, maka boleh. Bagaimana dia izinkan? Dengan Allah menyebutkannya, atau melalui Nabi SAW, atau dengan persepakatan para ulama bahawa nama itu adalah nama Allah Subhanahu wa taala. Seandainya tidak ada, walaupun dia bagus, bahkan tidak menyeleweng atau mengelirukan orang, sifat itu ada bercampur dengan naqais, tak ada, pun tidak boleh juga, berdasarkan pendapat yang diputuskan oleh ahli sunnah, bahkan Mu'tazilah. Mu'tazilah, kita menolak fahaman Mu'tazilah, tetapi ada juga yang sama dengan kita. Begitu juga mazhab yang lain dalam bidang akidah, kita tak sama dengan dia, tapi kadang-kadang ada yang sama dengan kita. Kesamaan yang sedikit tidak menyebabkan kita dinisbahkan kepada puak tersebut. Kesamaan yang sedikit tidak akan. Seperti kucing kita tiba-tiba dia mengembek, kucing di rumah, dia bunyi kambing, kita nak kata dia kambing ke kucing? Tetap kucing, walaupun ada ciri-ciri kambing sedikit, tapi tetap dia seekor kucing. Tak kita jual dia atau sembelih buat korban, tak boleh. Kenapa sembelih? Karena ada bunyi kucing, tak boleh. Maknanya sedikit itu tidak akan menyebabkan dikatakan kambing. Demikian ada ciri sedikit yang sama, tidak kita katakan dia mirip kepada Mu'tazilah. Baik. Dan kata Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, ini orang hebat, anak murid kepada Imam Al-Haramain, satu orang yang sangat hebat. Beliau mengatakan tokoh dalam ilmu fiqh, tokoh di dalam ilmu tauhid, bahkan tokoh di dalam ilmu tasawuf. Daripada kitab beliau lah Al-Basit, Al-Wasid, Al-Wajiz, maka diringkaskan oleh Al-Imam Ar-Rafi'i dalam kitabnya Al-Muharrar. Sedangkan 3 kitab ini dikarang oleh Imam Ghazali ini adalah ringkasan daripada kitab gurunya Nihayatul Matlab. Yang Nihayatul Matlab itu meringkaskan 4 kitab Imam Syafi'i, Al-Buwaiti, kemudian kitab Al-Imla, kitab Al-Um, dan satu lagi kitab yang Imam Al-Muzani, Mukhtasar Muzani, ada 4. Maka ditulis, ringkaskan oleh Al-Imam Al-Haramain, guru kepada Al-Imam Al-Ghazali. Maka Imam Ghazali ini mengarang asalnya kitab Al-Basit. Al-Basit maknanya ringkas, pun tak terbaca oleh orang. Dia karang Al-Wasid, ringkaskan lagi, pun tak terbaca oleh orang. Akhirnya dia karang Al-Wajiz, pun sama juga. Maka akhirnya disaring oleh Al-Imam Ar-Rafi'i, akhirnya disaring lagi oleh Al-Imam An-Nawawi. Itu mujtahid tarjih. Baik. Maka Al-Imam Al-Ghazali, walaupun dia terkenal dalam bidang fiqh, dia juga terkenal dalam pelbagai bidang yang lain. Beliau mengatakan harus ia di dalam sifat Allah Ta'ala, yakni nama-nama itu harus di dalam sifat Allah Ta'ala. Baik. Dan yaitu artinya begini, barang yang menunjukkan, yaitu sifat atau nama yang menunjukkan ia, yakni nama itu atas kemuliaan, yaitu kamalan, kesempurnaan, kemuliaan yang zaidah atas zat, yang lebih daripada sekadar ada pada zat Allah Ta'ala. Maknanya boleh dinamakan
dengan satu nama, tetapi nama itu tidak menunjukkan kepada an-naqais, yakni kekurangan. Dia menunjukkan kepada kemuliaan Allah, kesempurnaan Allah Ta'ala. Baik. Dan tiada harus ia. Baik, ini silap ni. Maknanya tadi dia kata sifat, bukannya nama. Kita ulang balik. Dan kata Imam Ghazali radhiyallahu anhu, harus ia di dalam sifat Allah. Itu yang pertama dulu. Harus bubuh satu nama bagi sifat. Baik. Dan iaitu sifat yang kita namakan itu barang yang menunjukkan ia sifat atas kemuliaan yang zaidah atas zatnya. Menunjukkan, dia kata, yaitu kemuliaan yang lebih daripada sekadar ada pada zat Allah Ta'ala. Bukan sekadar ada pada zat, bahkan menunjukkan kemuliaan Tuhan yang punya zat, yakni Allah Ta'ala. Itu harus. Sifat itu diletakkan bagi Allah. Seperti ada perbahasan di kalangan ulama, ada nama yang tidak ada dalam Quran ataupun hadis, tetapi Al-Imam Al-Baihaqi dibawakan hadisnya, seperti qadim, sifat qidam. Baik. Jadi bagi Imam Ghazali tidak mengapa, karena memang Allah Ta'ala itu tidak berpermulaan, maka nama sifatnya ialah sifat qidam. Baik, kalau tak ada pun dalilnya, dia kata itu harus dan wajib kita kata ada pada Allah sifat tersebut, dengan makna tidak berpermulaan bagi wujud Allah. Dalilnya huwal awwal wal akhir. Huwal awwal artinya Allah itulah yang mula-mula sekali. Maknanya Allah itu ada sebelum ada sesuatu. Maka apakah nama sifat tersebut? Nama sifat itu adalah qidam. Yang memakai sifat itu namanya apa? Qadim. Baik. Maka dalilnya bukan qidam, dalilnya huwal awwal. Dialah yang al-awwal. Al-awwal artinya dia yang ada sebelum ada sesuatu. Baik. Maka nama tersebut bagi Imam Ghazali mengatakan harus sifat itu dinamakan dengan nama qidam bagi zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tiada harus ia dalam ismullahi ta'ala, tetapi untuk nama bagi Allah Ta'ala, kata Imam Ghazali, tiada harus. Dan iaitu barang yang menunjukkan atas nafsu zat, atas diri zat itu sendiri. Maknanya kita mempernamakkan Allah dengan satu nama, yakni mempernamakkan zat Allah Ta'ala. Kenapa tak boleh, tuan-tuan? Nama Allah menunjukkan kepada Tuhan yang punya nama. Kalau nama kita memang maknanya itu kita tak tahu, tapi menunjukkan kepada kita. Contoh, satu orang katakan nama dia Kasid, contoh dia Kasid. Kasid makna apa? Barang tak laku dalam bahasa Arab. Sebab itu orang sebut qasidah, kasidah. Qasidah makna qasidah yang kita baca. Kasidah itu barang tak laku. Dia bernama Kasid. Dia barang ke? Dia bukan barang, tapi nama dia Kasid. Jadi Kasidnya apa dia? Barang tak laku. Adakah dia barang tak laku? Dah, kahwin dah banyak kali. Dah, tak laku apa? Tapi nama Kasid tak laku. Menunjukkan apa dia? Nama tidak menunjukkan Tuhan dia. Allah Ta'ala namanya Rahim. Allah Maha Pengasih. Allah pengasih atau tidak? Pengasih. Maknanya nama tu menunjukkan kepada diri dia, hakikat diri dia. Memang Allah itu Maha Pengasih. Allah itu Al-Ghafur, Maha Pengampun. Nama dia Maha Pengampun. Tuhan dia macam mana? Memang Maha Pengampun. Kita ada tak nama Ghafur? Ada. Pengampun tak? Tak.
berdendam tak sudah-sudah. Rahim, penyayang. Tuhan yang punya nama penyayang atau tidak? Tidak. Nama je Rahim tapi tak penyayang. Kucing dipijak ni. Lah, anak jiran datang ke rumah dia halau balik. Mana penyayang dia? Kata nama Rahim. Baik. Tapi Allah bila letakkan nama, itulah diri Allah Ta'ala. Sebab itu kerana Allah yang memberitahu namanya siapa. Sebut saja Allah At-Tawwab, Allah Maha Tawwab. Allah Ar-Razzaq, nama Ar-Razzaq. Allah Al-Wahhab, Wahhab apa dia? Wahhab ni maknanya memberi sebelum dipinta. Tak dipinta oleh hamba, Allah Ta'ala bagi. Banyak yang kita tak minta kita dapat. Baik. Oleh kerana itu jangan kita marah yang kita pinta kita tak dapat. Karena Allah bagi sebelum kita pinta, Allah bagi dah. Baik. Maka adakah Allah itu namanya Al-Wahhab dan Allah sendiri bersifat Al-Wahhab? Memang. Itu dikatakan sebagai isim nama Allah menunjukkan kepada diri musamma Allah Ta'ala itu sendiri. Maka oleh kerana itu untuk nama Allah Ta'ala maka perlulah nama itu disebut oleh Allah. Bukan manusia mempernamakan Allah Ta'ala sesuka hati, tak boleh. Karena nama tadi menunjukkan kepada Tuhan yang punya nama. Dan tawakuf artinya kaiji. Tak kata ya, tak kata tidak, tawakuf. Dan tawakuf Imam Haramain, ini guru kepada Imam Al-Ghazali, ulama besar. Dan tawakuf maknanya Imam Haramain tawakuf KIV atau tidak mengatakan ya, tidak mengatakan tidak, atau no comment. Baik. Di dalam demikian itu, iaitu masalah nama ni, betul ke tak boleh, dia tawakuf. Wallahu a'lam wa billahi taufiq. Dan kata Syekh Abdul Salam, tiada yang diikhtilafkan oleh ulama asma yang keluar ia daripada bahasa lughah orang Arab. Dia kata Abdul Salam, tiada diikhtilafkan oleh ulama. Maknanya ulama sepakat, ulama tidak berselisih pandangan. Asma yang keluar ia daripada bahasa lughah tu bahasa juga. Macam cuba, try itu cuba jugalah. Tapi orang kita kata cuba try, cuba juga bahasa lughah. Bahasa itu dalam bahasa Melayu, lughah dalam bahasa Arab. Baik. Orang Arab menekan asma Allah Ta'ala yang keluar daripada sifatnya dan af'alnya subhanahu wa ta'ala. Makna kata bila dikaitkan dengan sifat Allah, dikaitkan dengan af'al Allah Ta'ala, disitulah yang dikatakan berlakunya khilaf di kalangan ulama. Boleh atau tak boleh mempernamakan. Karena melihat kepada af'al perbuatan Allah Ta'ala, maka kita buh nama kepada Allah sesuai dengan af'al tersebut, boleh atau tidak. Karena af'al kan berlaku pada setiap masa, ala sabili tajaddud, iaitu berubah setiap masa. Itu menunjukkan kepada af'al Allah Ta'ala. Kita melihat yang kita sebutkan sebelum ini, dinding bertukar-tukar, kapet kita ni daripada terang warna dia akhir menjadi pudar. Dan pudar tersebut bukan berlaku 10 tahun baru pudar, tidak. Pudarnya berlaku pada setiap saat. Maknanya af'al perbuatan Allah berlaku pada setiap saat. Oleh kerana kita nampak perubahan pada warna tersebut, maka kita namakan Allah dengan mughayyir. Boleh, yang menukarkan. Dengan mana? Ghayyara, menukarkan. Yughayyiru taghyiran fahuwa mughayyir. Oleh kerana itu kita bubuh nama Allah dengan mughayyir berdasarkan af'al dia. Boleh atau tidak? Yang ini dia kata ulama berkhilaf. Ya, berkhilaflah para ulama. Tapi kesimpulannya, kalau tidak Allah izinkan, tidak Allah menyebutkan, tiada harus. Maknanya haram mengatakan demikian. Dah.
Kita kata Allah lah yang mengubahnya, settle. Sifat mengubahnya sifat kudurah Allah Ta'ala, mengadakan, mentiadakan. Bagaimana boleh jadi demikian? Itu iradah Allah Ta'ala. Maka kesan daripada iradah dan kudurah itu dilihat pada asar. Asarnya mana? Yaitu kapet ini. Maka kapet ini dipanggil mazhar tajalli af'al Allah Ta'ala. Baik. Maka berdasarkan mazhar ini, yang tempat tajalli ini, af'al Allah Ta'ala, bolehkah diletakkan satu nama? Yang ini dia kata bersalah-salahanlah para alim ulama kita. Baik. Kemudian wajib atas kamu. Wajib dengan makna wajib syarak. Memeliharakan barang yang dikhabarkan oleh syarak. Maknanya kalau syarak khabarkan yang itu, pelihara. Atau memberi izin oleh syarak dan isti'mal akan dia. Kan dan la'alla shawab, mudah-mudahan yang betulnya dalam. Maknanya wajib atas kamu memeliharakan barang yang dikhabarkan oleh syarak atau memberi izin oleh syarak dalam isti'malkan dia. Isti'mal menggunakan akan dia, yaitu akan barang yang dikhabarkan oleh syarak atau barang yang diizinkan oleh syarak. Baik. Dan barang yang dikhabarkan oleh nas Quran yang amat mulia. Maknanya jaga baik-baik, pelihara sungguh-sungguh kalau itu nas daripada syarak atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam zahirnya itu. Baik. Maknanya bila ada satu nas daripada Al-Quran atau daripada hadis yang mana perkataan itu tentang Allah Ta'ala menunjukkan sesuatu yang zahirnya ada kesamaan dengan makhluk. Ini maksud dia. Maknanya kalau dikhabarkan oleh Al-Quran, contoh wasna'il fulka bi'ayunina, wahai Nabi Nuh, wasna', buatkan olehmu al-fulka, yaitu sampan kapal bi'ayunina, dengan mata-mata kami. Allah ada mata kah? Yang itu Allah menyebutkan yadullah fawqa aydihim, tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Allah ada tangan kah? Yadullah itu singular, satu tangan. Ayat yang lain was-samaa'a banainaha bi'aidin, dan langit itu kami bina dengan menggunakan tangan-tangan kami. Tangan-tangan jamak, bahwa banyak tangan Allah Ta'ala ada. Jadi di sini dia kata datang daripada mana? Datang daripada firman Allah Ta'ala. Dan demikian juga kalaulah perkataan itu, khabar tersebut datang daripada Nabi SAW yang mengatakan Allah jangan kamu azab, jangan pukul dia, karena Allah menjadikan Adam itu ala suratir Rahman, seperti rupa Allah Ta'ala. Jadi macam mana pula? Peliharakan baik-baik. Bagaimana? Di dalam zahirnya itu, zahir perkataan tersebut, zahir kalimat itu seperti tangan, mata, ya, wajah. Baik. Mustahil bagi Allah Ta'ala. Zahirnya, makna zahir tadi mustahil bagi Allah. Allah takkan ada mata, Allah takkan ada kaki, Allah takkan ada telinga. Maka jaga olehmu. Zahir tadi itu bukan murad. Itu bukan yang dikehendaki. Baik. Maka dalamnya itu, yakni kalimat yang zahirnya menunjukkan kepada ada ciri-ciri makhluk. Dia kata apa? Maka dalam itu dua mazhab. Dalam masalah ini ada dua mazhab. Pertama mazhab salaf. Pertama mazhab salaf yang hidup sekitar 500 tahun hijrah, daripada satu hijrah sehingga 500 tahun hijrah, itu dipanggil salaf.
Sebahagian mengatakan 300 tahun yang pertama itu adalah salaf. Kalau nisbah kurun, 3 kurun yang pertama itu adalah salaf. Sebahagian mengatakan 5 kurun yang pertama itu adalah salaf. Baik. Dan kedua, mazhab khalaf. Mazhab khalaf artinya orang yang berada pada kurun yang kebila, yaitu pada 500 tahun dan lebih. Maknanya lebih 500 tahun. 501 contoh dia, itu dah kira orang-orang khalaf. Baik. Dan sebab demikian itu, kenapa dia kata sebab demikian itu, kata musannif. Kenapa musannif mengatakan kena jaga elok? Kena hati-hati, karena perkataan itu ada tasyabuh, ada sedikit kesamaran dengan sifat makhluk yang mustahil bagi Allah. Yang kita mengatakan Allah itu mukhalafah lil hawadis, tak sama dengan makhluk. Baik. Jadi kalau tak sama dengan makhluk, tangan itu bukan makhluk. Makhluk. Jadi adakah Allah juga bertangan seperti makhluk? Maka disitulah timbul dua mazhab, satu mazhab salaf, satu mazhab khalaf. Kata musannif, wa kullu nassin awhamat tashbiha awilhu aw fawwid warum tanziha. Baik. Kemudian katanya, wa kullu nassin, setiap nas, yakni kita kata setiap perkalimat Al-Quran ataupun hadis, awhamat tashbiha, yang membawa kekeliruan, at-tashbih, kepada kesamaan antara Allah dengan makhluk, awilhu, maka takwilkan dia. Jangan ambil yang zahir, tetapi ambil makna yang tersirat di sebalik yang zahir, dipanggil takwil. Au fawwid, ataupun serahkan bulat-bulat kepada Allah. Warum tanziha, dan buangkan. Warum tanziha maknanya supaya kamu dapat mentanzihkan, yaitu mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Baik, yakni tiap-tiap lafaz nas Quran yang amat tinggi, Al-Quran yang kita baca, setiap lafaz atau kalimat atau hadis atau kalimat di dalam hadis yang memberi ibham, yang memberi kekeliruan. Kalau kita baca, Allah ada tangan ke? Allah ada muka ke? Ada. Nabi Adam rupa dia macam rupa Allah Ta'ala. Ini contoh. Karena dalam hadis demikian. Allah di atas. Tak. Dia kata Allah itu berada di atas arash. Allah itu berada di atas kita. Contoh. Tak. Jadi macam manalah kita nak mahamkan kalau seandainya dikatakan di atas kita, karena bumi kita bulat, kita yang di atas memang atas kita sini. Yang di bawah ni atasnya mana pula? Atasnya ke bawah. Yang di sini atasnya ke sana. Yang di sini atasnya ke sini. Jadi Allah itu di mana sebenarnya? Itu dikatakan kekeliruan. Kalau begitu Allah berada di atas, pasti yang lebih besar daripada Allah bukannya Allah. Habis apa dia? Ruang. Mana mungkin ruangnya kecil Allah boleh masuk? Contohlah kita kata ini kekeliruan yang timbul bila mengatakan Allah tu ada tempatnya. Allah itu ada tangan dia. Allah itu ada muka dia. Kalau ada muka takkan tak ada kepala. Contoh ini kita kata ibham tadi, yaitu membawa kekeliruan kepada orang lain. Kenapa boleh jadi keliru? Kerana dulu zaman Nabi, zaman sahabat, ini dia punya rujukan masih hidup, itu Nabi SAW. Dan mereka itu daripada kalangan orang yang hebat bahasanya. Dan mereka pada zaman itu sami'na wa ata'na.
Itu dah. Kemudian berlaku perluasan agama Islam. Masuklah ramai daripada kalangan orang-orang ajam yang bukan bangsa Arab, yang bukan menggunakan bahasa Arab sebagai bahasa utama. Maka bila datang perkataan bahasa Arab yang bahasa Arabnya sangat kaya, yadun sahaja dekat 10 makna dia bagi orang Arab. Bagi orang Melayu macam kita, yadun tangan tu sahaja. Walhal yadun banyak lagi makna lain. Bahkan yadun ada lagi pecahan dia. Setiap satu ni ada istilah-istilah dia. Sampai ujung siku ada istilah dia. Itu membawa kepada kekeliruan. Maka oleh kerana itu, pada 300 tahun yang pertama tidak memerlukan kepada takwil tafsil. Dia panggil takwil ijmali. Takwil yang tidak detail. Takwil secara global sahaja. Tetapi setelah 300 tahun selepas daripada hijrah, maka berlaku perluasan wilayah Islam, maka perlu kepada penjelasan. Ketika itu berlaku pengembangan ilmu. Masing-masing nak tahu tentang hukum fiqh, tentang hukum yang baru, hukum yang timbul pada masa itu. Dan ulama mazhab Hanafi ada fiqh takdiri. Maknanya hukum yang tidak terjadi lagi pada zaman itu sudah dijangkakan berlaku pada zaman yang akan datang. Seperti kalau kacukkan kambing dengan binatang lain, apa hukum dia? Kambing dengan lembu, anaknya kambing, kira anak lembu. Kalau kira anak kambing, zakatnya macam mana? Zakat kambing ke zakat lembu? Kalau dia kira lembu, siapa afdal nak kita buat korban? Dia ke atau macam mana? Kalau kambing, kalau kira kambing, kalau kira lembu macam mana pula? Jadi masalah zakatnya pun bermasalah. Tetapi bagi mazhab Hanafi, orang yang sangat hebat dalam pemikiran, maka timbullah fiqh takdiri. Fiqh yang diandaikan akan berlaku pada masa yang akan datang. Bila berlaku perluasan ilmu yang sebegini, setiap daripada Al-Quran dan hadis akan diperbahaskan. Maka timbul persoalan, yadun, tangan, Allah bertangan juga ke? Masa itulah berlaku perluasan yang sebegini, perlu kepada penjelasan. Maka oleh kerana itu ulama khalaf, mereka menjelaskan karena berdasarkan kepada ilmu balaghah, ilmu kecantikan bahasa. Ada orang mengatakan, aku melihat buah yang dah masak. Ra'aitu ru'usan qad ayna'at. Hina qa'a, dia kata, aku telah melihat buah-buah yang dah masak anu. Dan tunggu masa untuk dipetik. Maka akulah pemetik buah tersebut. Apa dia? Kepala orang. Pembunuh, dia rajin bunuh orang. Maka dia kata, aku dah nampak buah-buah masak ranum depan mata aku ni. Dan tunggu masa nak dipetik. Kejap lagi aku petik buah-buah ni. Mana ada buah? Kepala orang kan? Tapi itu sebahagian daripada balaghah. Maknanya buah yang masak artinya kepala yang tunggu masa nak dipancung. Itu. Macam juga dia kata mengirimkan mata-mata dia. Saya mengirimkan mata-mata saya ke negara tersebut. Maknanya apa dia? Pengintip-pengintip dia. Takkan dikim mata dia 2 buah ya. Kalau ada kim 2 ni mana datang lagi? Sebab itu dia kata ini membawa kepada perluasan ilmu dan sebagainya, ilmu balaghah, masuk pula ilmu mantik, masuk macam-macam ilmu. Maka datanglah penjelasan daripada perkataan yang mubham, yang tidak difahami tadi. Baik. Maka oleh kerana itu, bukanlah ulama yang cikai-cikai, ulama yang kita kata lebay-lebay petot, bukan. Makna bukan lebay-lebay kampung ni. Ulama yang sangat hebat. Dan ulama itu didokong oleh ulama lain. Akhirnya ahli sunnah wal jamaah mengikut metodologi al-Asy'ariyah wal Maturidiyah yang menjadi majoriti umat Islam. Maka mereka mengatakan bahawasanya yadun itu bukan bermakna tangan. Kalau dalam Al-Quran, yadullah fawqa aydihim. Baik. Maknanya dinafikan
setelah itu baru isbat. Memang dalam kitab zikir pun la ilaha illallah nafi baru isbat. Dan itulah metode ahli sunnah. Dinafikan, jadi diisbat. Baik. Bukan nafikan terus. Dia kata pada kita, memberi ibham, iaitu memberi kecelaruan kepada kita. Di dalam zahirnya, iaitu di dalam makna secara zahirnya. Mana? Nas Al-Quran ataupun nas hadis tersebut yang kita katakan tadi. Dan kesamaran itu bagi siapa? Bagi hak Allah Ta'ala, yaitu pada Allah Ta'ala. Allah keliru ke? Tak. Kita yang keliru dengan istilah itu. Adakah munasabah Allah Ta'ala bertangan? Adakah dia sifat? Tak. Kalau kita kata sifat macam mana? Kalau kita katakan seorang ni dia cantik, kita kata si fulanah itu cantik, itu sifat munasabah. Tangan macam mana? Si fulan itu tangan, boleh? Itu bukan sifat, itu benda, itu zat diri, ain benda. Baik. Mungkin nak kita katakan sifat bertangan, itu mungkin jadi sifat bertangan. Kalau tangan sepatah itu bukan sifat. Seperti muka, si fulan itu muka, mana boleh? Muka bukan sifat, kan? Kalau kita si fulan itu bermuka, itu bukan sifat. Tambah satu lagi, bermuka-muka, itu lain pula. Dah. Maknanya bermuka, ada muka, sifatlah tu. Bermuka-muka juga sifat. Kalau kita kata muka sepatah bukan sifat. Si fulan itu muka. Tak. Si fulan itu cantik, itu sifat. Si fulan itu berani, itu sifat. Si fulan itu muka, itu bukan sifat. Si fulan itu tangan, juga bukan sifat. Baik. Itu lagi keliru kalau kita mengatakan yadun itu sebagai sifat Allah Ta'ala dengan perkataan zahir maknanya tadi. Makna yang zahir. Yadun maknanya tangan. Itu makna dia memang itu sahaja ke? Tak ada makna lain? Ya, ada makna yang banyak. Kalau begitu macam mana kita mengatakan bahawasanya makna cuma satu, iaitu tangan? Baik. Seperti juga kita mengatakan istiwa, seperti Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahman, Allah Ta'ala yang bersifat dengan Ar-Rahman itu 'alal 'arsy, di atas arasnya istawa. Istawa apa dia? Kita kata bersemayam, bersela contoh dia. Maknanya Allah itu bersela di atas arasy. Dalam ayat yang lain Allah menceritakan tentang Nabi Nuh alaihi salam. Thumma stawat, kemudian istawa, bersemayam, alal judi, di atas bukit Judi. Siapa yang bersemayam? Kapal. Takkan kapal bersela. Kalau kita guna makna yang sama, kalau istiwa makna bersela, Allah bersela di atas arasy, kapal bersela di atas gunung. Bukanlah bersela, berlabuh. Ada tersangkut di atas bukit Judi. Jadi yang sesuai dia istawa makna apa? Jadi kalau cerita kapal tadi, berlabuhlah, ataupun dia parking di atas bukit Judi. Kalau Allah takkanlah pula dia macam kapal berlabuh juga. Dia guna perkataan duduk. Jadi sekarang ni makna istawa satu makna ke? Maknanya bukan satu. Kalau bukan satu, bagaimana kita boleh mengatakan cuma makna satu sahaja? Kalau dia mempunyai dua makna yang kita tahu. Sebab itu ulama bila ada dua makna ni macam mana kita nak buat? Maka kerana itu ini bukan sebagai teras dalam akidah. Teras dalam akidah dalilnya hendaklah muhkam, tidak dipertikaikan. Kalau ada pertikaian, itu bukan jadi teras dalam akidah. Dengan sebab itu ditakwilkan dia. Kalau kudrat Allah itu innallaha ala kulli syai'in qadir, bolehkah ditakwilkan dengan yang lain? Tak boleh. Kenapa? Karena kudrah qadir itu bermakna iaitu maha berkuasa Allah Ta'ala. Nak takwilkan lagi ke? Itu muhkam, jelas makna dia. Oleh kerana itu
yang menjadi dasar akidah ayat yang muhkam. Maka ayat yang mutasyabihat, yang ada banyak makna ni, maka itu tidak menjadi dasar dalam akidah ahli sunnah wal jamaah. Wallahu a'lam. Nanti kita ulang balik, wa kullu nasrin awhamat tashbiha awinhu aw fawid warun tanziha. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.